Karon bibo kami karon. Tanang tao ning gawas. No? Ara dire, dagang kami dire. Ara. Tugas ni. Ha? Tugas. Tama ko. Bana. Oi, gabas uli. Mana raw ana. Gabas. Isu di kini hapak oi. Allah. Rai resop. Ato ni. Ato ni nonsa. Wi dina. Tangan raw. Ubing lang. Oh. Oh, di ba? Ato ni. Ato ni. Naik gabas. Bunan lah. Naik gabas. Dia tak bunan lah. Si orang gabas siri. Ulma kau mengisi sampai. Sebelah ini. Kau bina tanjui. Hah? Atau ni? Bila kau guma? Lima. Hah? Lima. Pusil. Atau ni? Timbo tolo. Banjir. Kuat dan kami uno media kapan dan si. Bila mau itu kan? Kami pernah bos kawin, kami mengakulian. Bulan. Bulan. Tugas oh, tugas. Tapi. Tiktok. Ato nih. Buang. Barangkali. Anak nak. Indut nih. Oh. Sin. Baso. Baso ngapi nih. Lagi yo. Lagi tawa kok. Lagi tawa nak. Angkat je. Balik. Oh, ada apa itu senangan, oh? Atau itu dito? Oh. Kanak itu tokam itu, Tox. Beri itu, Tox. Ngamu, nak, nonsa. Tuang, taruh, Lutz. Atau ini? Atau itu. Tok. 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 Tok.